Sekarang ni tengah kumpul duit nak beli skin baru. Baik, skin apa? Skin baru keluar lepas skin ni. Kena timber, beli bundle semua terus. Tengok lah. Dia kena dengan aku. Allah. Oh, what that cover. Reload. Buried. Why? Why? I have the spike. My area is down. Hold out. I got the spike. Nice. One enemy remaining. Nice. Oi.